boleh? Game apa, bro? Ah, game ah. Kau kan alah biasalah keeper diri kat sini tu, eh. Kita kena main apa? Javelin. Okey, eh. Kau Jacqueline. Kena bukan Jacqueline. Itu Jacqueline Victor. Javelin. Ah, okey. Okey, kau kena diri sini tegak. Okey. Okey, kau kuat tangan kanan ke kiri? Kanan. Okey, okey. Hold tangan kau kanan. Okey, macam ni. Macam ni. Okey, lepak jap. Okey. Tangan kanan. Okey, kejap. Kau kiri sikit. Okey. Turun bawah tangan. Okey, raise your hand atas dua-dua tangan. Okey. Okey, depan sikit. Okey. Okey, depan sikit. Okey. Move backward. Okey. Okey, sebelah tangan je turun. Okey. Raise hand. Ini lah game dia sebenarnya. Ini game dia. Aku dah. Rupanya datang main game. Aduh, ya Marina. Buat hal lah. Okey, macam ni. Apa hal kaki aku bengkok macam tu? Okey. Nya. Weh. Aku dah baling kan. Okey, kau tak gelak. Kau punya komputer. Okey, stand. Depan sikit. Please stand in front of the Kinect sensor. Okey. Okey. Depan lagi. Kenapa kau ni tak boleh detect lah? Belakang sikit. Okey, okey, angkat tangan dua-dua. Okey. Okey, kanan saja. Cepat balik. Okey, dah. Okey. Okey, backward sikit. Okey. Sebelah kanan je. Tangan kanan je dekat palm tu. Bawah sikit. Macam ni. Macam ni. Bawah ke atas? Cepatlah. Okay. Left hand. Kau, Heavy Blah. Okay. Tak. Wait. Tak, jadi. Okay. Okay, kira ya. Okay, angkat tangan. Sabar, tuan-tuan dan puan-puan. Kita akan still main game ni. Okay. Atas sikit. Okay, turun bawah tangan, dua-dua. Okay, tangan kanan je. Tapi, kau tahu aku buat, Kak? Tangan ni kena maintain kat situ. All the best. Tak, can we do one more please? Okay, jom ah. Sebab aku nak buktikan sebenarnya dia tak boleh detect kau kenapa tak tahu. Okay, try one more. Chris, one more time. Tangan bawah. Okay, kanan je. Slow. Kena buat macam ni. Kau buat macam ni kan tadi? Macam ni lah. Okay. Allahu Akbar. Cepatlah. Bagi jadi itulah dia game. Bersama dia. Kita rehat sekejap. Kita kembali selepas ini. You don't go anywhere.